Yaatar joli ni dekiyanne thing oyala de me wage ekakath dakala hina wenna padida phone eke ewa dakina kota vitharada hina yanne meka dakka onna dandu ona meke laapahu duwan ena onna set ekak duwan enawa onna elluwa set ekak elluwa hera giyalla ewerade aa onna meke illa nam wetina size ekak ne denma oh karagena ma Anak-anak kebet, oh, orang tua ane be. Anak-anak, Mahadana muttaka mayati mata siri bara set ekak inne gæniyuk dena pirimit dena onna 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 agara wiyambang onna onna karagenawa onna karagenawa oho ammata siri boru kiyanne bay yako ohoma ganan karanawa oho horata duwanna ba kollo aay daya mulai da duwanna ona Lembetin nono di, onne betin ma, onne betuna, onner ke arukina na ikan biar ma, onne race ke, onne, om mata siri, metne betin ya, tamat betin ma, mahadana mutta ka mai betin ya, mahadana mutta allah ne ka betino, uelu betuna, ma kari kahan demati nono tuh itu mahadana mutta ka uke ka ini uku betuna. Aduh, umpet bodi ikak kok gini. Bodi ikak nih? Mudi. Kau balan nih? Eh, ada dan tante nanti. Aha, dia makan dia kan nih, Pak. Ah, Mia, tenan cukup. Kenta kambila, gede dia tuh ntar kambila. Kau kan nih, Pak, mau ikat deh.
Oh, hilang saja. Ada, ini kafir yang gue dekat nih.
Hari Imin kuda Imin ඔන්න දැන් ගෑනු කට්ටිය විස කරන්න දන්නේ අල්ල ගෑනු කට්ටිය අල්ලන එකද ලස්සන පිළිමල අන්න මචන් නේවා නේවා මචු නේවා එකෙම්ම නේවා අන්න නේවා ඔන්න නේවා ඉවරයි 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 ආ වැඩි දෙක කට්ටිය ඉන්නේ වැඩි දෙක කට්ටිය ඉන්නේ Wadit katia ini, wadit katia ini, bol di katia itu lagi ini. Emang yang bol di ini kai, wah bol di ini udah. Oh ya ini dia. Hari ini, wah di ini. Ada kai, tunai, antarai, kau boleh. Wah jam berapa tu? Dengen dengen bol tu bol dengen berapa tu? Ah, dan dan dan. Dengin lo ikai dekai tu naik hatrai bay hayai hatai hatai. Nami hayai dah hayai kalau dini kini deh. Kula kini miss. Hari. Dem macam gayanu nama ini. Ayeh, mitra tak kira kini. Orang yang gayal nama ini. Biru tu alde. Orang gayal nama ini. Nada ni gayal nama ini. Nada ni gayal. Anda dewa, anda dewa, biar nala, biar nala. Dekat di perai. Ah, dek ini ni orang Norway tin me. Kay, meter ni meter ni kat dia, meter ni, meter ni, meter ni, meter ni, meter ni kerana, meter ni kerana ni. Biar ni nala. Lambin deh. Kai dekai, tunai hatrai, bay hayai hatrai, hatrai nama di nai ini, nama di nai ini dek firman ane di balamu. Mana ini mitra di terkiri? Ayo macam mitra kiri. Hari dek onne, hati dek na firman ane dan ni, balakan wala. Onne, hari, oh pasir onne. Orang neva, neva, ay kai, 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 ekkenai, ekkenai ay gune, wala basre ane, basre ane, basre ane. Oh, jangan kalah lembai lembai nana dani, ekkenai ay gune. Me anar kati basre keran, me akke. Ya dani. Ah, janda aja nih. Hari apa balam ada yang koi ke? Anak ini ada nani kira. Walau pernah ada, pernah mana? Pernah lagi ada nani. Nanti koi, tapi sudah mi. Nale villain. Orang deh mak aku tu nih abi, kau tu nih abi. Amat aja ni. Oh, yang ini kami beruna, yang ini kami beruna. Ah, nari nala, nari nala, nari nala, bi nala, ya nala, ya nala. Ah. Bye bye bye. Mana dia ni? Ini champion lah ni. Biar mana? Undur alat alat urut ini mereka tiada. Ni alat undur alat alat urut ini. Ni biar mana? Undur alat alat ini. Kau tak lagi ada program berkeluar? Nada ma, kalau nanti. Kai, hari hari ni apa? Dendik dewa, dendik dewa, dendik dewa, dendik dewa, dendik dewa. Yang tuh dinaik. Dendik dendik. Begitu ya, undur alam wa. Biro ni, begitu ya, undur alam wa. Begitu ya, undur alam wa. Dan tuh di mana ye? Kau tu tuh di mana? Ah, main ni, begitu dah ada undur alam ni. Main langgila ada dua itu. Begitu langgila ni ada apa? Miss, langgila ni ada? Hari, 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 betul ba? Nevi ne, Nevi ne. Orang Norway ke boleh dikira ni, ni, ni aku dikira mungkin dah ni. Ni dikira. Ni, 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 ni boleh dikira. Arah ke dikira sih na? Arah? Anak dikira? Eka dikira hilah. Eh, arah ke dikira sih na? Orang dah dengar ni ni. Hari, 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 hari ini kah dikai, ini kah dikai. Pasrian ni, pasrian ni.
දිගල ආරියම පාන්නේ දිගල දිගල සීන් එක දැක්කේ නෙඹලා බොරුවට නෙමෙයි කිව්වේ ඈ එන්න වැට්ටුවා එයා ඇල්ලුවා අර දැල්ලුවා අම්මට සිරි හරි ගියා නේද ඒ ආයි බෝල උනානේ ආයි බෝල වෙලා තවදුරස් කරන්න ඇයින්නේ Mata, ma, ini, langka iba kiki nanti. Anna balam, mandar balam mi kati den dan demi ya. Anna re demma, hari anna ma, anna ma, anna ma, denna ma neva, denna ma paradai, denna ma paradai, denna ma neva. Moga dengar ane kira, kam. Nene, kebatan denna dan demi. Oh, denna denna mi kebat ground ini kan denna mi. Oh, ini natri dera ini kok malah deh. Ini natri dera ini. Oh, natri dera ini kok. Oh, apa suryo? Kau itu langka ini? Asal. Wah, kau itu? Pad, wah. Eh? Wah? Mei kau itu ini? Ini salah. Wah? Oh, muka dia ani? Wah, kau itu? Salah, wah? Jeli. Oh, naik kaki sama Jack Rock. Mei sama Jack, sama suruh tahu Jack sama Jani Beki. Moga deh, ikat bahar itu sama kaki sama kada kaki hari deh. Ainnya oke bilang, mana nih beri, maafir lah ya itu nih. Kalau setia kini, ikai dikai itu nih yang terbaik. Pahlawan aku, beri pahlawan tadi. Isi pahlawan beri beri tak kini, eh. Eh nama deh. Jodoh-jodoh kata kalah di ini, ini ini, kata kalah di ini, siapa nama kata kalah ini beno ini, ini kati hati lah di ini lah, juga beno deh, ini kati ayu berai, ini tarung ya kita yang mau di ini mana kami ini terus ini terus, netang ini mana kata teriak kena puluang. Ya nih sama, ini kati ya betul, kata kalah ini. Ini udah tahu tak? Oh, kita gak akan nikah diam ya? Oh, ini dia nih, kita gak akan nikah. Baik, kalau unut out lu ya? Oh, mas, udah pada mana balik ya? Eh, kaku lebih mati ya? Nanti udah nanti kedua apa? Eh, kita gak akan nikah kami. Hari-hari, oh. Nanti main aja. Kita gak mau kami. Oh, kok kita gak akan? Eh, kaki lebih mati ya? Tin nih. Hari walde ke party ini. Ada, kapula usala tu undang no. Kapula, mana kapula bed? Ah, pat. Ah, kapula pat. Meja dua di naik de. Ni hati ker, adi ker, wo area ke purul lela di. Ni kat fan no, kapula fine mani. Arah ke hari tu balpa? Mih mai lihuno tau. Oh, kapula fan no, lihuno tau berai Apa rada ya? Hari ini niatan ya? Atre pak beti nama ni. Oke gini lah mian. Atre beti pak dar beti. Ende ende asang ke ende. Ani maren satu budaya itu. Apa di tingkat tender ya ni? Omma dah siri macam orang na perlak ni nama. Ado dua nama, dua nama, dua nama. Meja pula dua nama, meja pula dua nama. Eh asen dua nama. Hari beti nama, hari beti nama. Orang beti nama, orang beti nama. Anu meja tiada lagi kere. Meja tiada kere. अरे दे एक आई तो उड़ान ने आई दे बैठी चाहे बनी बल्ले बिन नंदो ने आप बल्लेगी आने उन्दा बल्ले दी हुआ नहीं मेरी इक्कील लो ना आने एक के नहीं तो उड़ान ने आधे कम यार दे अरे आतने बैठने का टी तूने दे तो कुछ जैनी यार जैनी बैठने Kau tapi, kau dekat dengan ini dia pelan nanti nak putih na. Kalau mau dina bukan dia kau dekat ni. Kalau kan, kalau kan, jangan kaku lah kalau kan ni.
Hari hari koye tapi, ko main deh, ko main. Bos, katakan ini nen. Koye jalan kabi. Katanya puri koye jalan kabi. Koye koye. Eh? Gal kamu, koye jalan kabi. Eh? Parawan ya. Jack Dan ini kan mau kerjain nih. Satu ruh ya. Wah satu ruh deh. Ayo. Wah ada nana dinui. Ah, koye jalan kabi. Nanggapi, langkah gue. Langkah gue nggak terganggu. Wah gue, awali, langkah gue. Panah tuh, mau ke tiak kerana kan itu nih. Satu tuh, tar kaki ya kerja apa guna deh? Oh, mereka mitra tiak kerani. Wah, mereka mitra tiak kerani. Oke, udah tahu kamu apa guna? Kamis tuh di, coba betul. Oh, jadi sama itu, ya tiak kerai kau tiap dia diberai. Tahu mana?